Hari Minggu itu abang kena kerja je. Abang ni lambatlah sikit. Budak-budak ni sibuk pula nak ajak pergi jalan. Nak pergi mana budak-budak ni? Okey, kita nak pergi jalan. Nak pergi mana? Ha, saya ada satu tempat nak pergi ni. Naik korang, jom. Mana pergi diorang? Ha, saya buat kat sini. Dekat mana? Mami Hana dekat Aeon Shalom. So, dekat sini best tau. Apa yang best je dekat sini korang? Sini banyak barang cantik-cantik tau. Kita boleh... mana korang ni, wey? Wah, wow, best je tempat kat sini. Tempat sini sangat mesra kanak-kanak tau. Ada custom playground lagi. Oh, tengok, seronok korang main. Oh, tak ingat dunia lah korang main ni. Ui, ada troli kecil pun ada. Best. Sementara mak ayah shopping, anak-anak boleh main kat sini. Dekat sini banyak barang-barang kelengkapan persekolahan. Memang brand macam international. Sebenarnya ni produk anak tempatan. Memang cantik kan? Dah ada anak perempuan juga. Memang favourite diorang lah. Ni nampak bag pink-pink ni, comel-comel. Memang favourite diorang lah. Unicorn-unicorn ni kan. So, harga dia RM79 je. Tak silap harga asal dia RM169 ni. Ini menarik ni. Quality bag kat sini memang standing antarabangsa tau. Sebab kualiti dia memang cantik. Zip dia pun tahan. Memang Zizan pun cantik. Korang nak ke? Amboi, shopping sakan korang eh. Anak perempuan dapat, anak lelaki pun nak juga kan. Yang lelaki mesti nak colour boy-boy pula kan. Takkan nak pimpin juga. Ni nak pula. Oh, inilah SL Hana. Vitamin untuk imun badan kita. Staff kat sini sangat friendly dan baik juga tau. Siap bagi kita orang rasa SL Hana percuma tau. Ni diorang semua dah beratur. Nak rasa lah SL Hana ni macam mana rasa dia kan. Semua seronok. Semua pun beratur lah. Nak rasa juga. Okey, yang ni best. My Islamic Book. Dia punya buku ni boleh bersuara sendiri tau. Tengok tu, masing-masing shock dengan akak ni explain. Best tu. Kalau tekan-tekan kat situ, dia boleh keluar sendiri tau suara. Dia boleh bacaannya. Harga sekarang RM58, geng. Daripada harga asal RM159. Okey, dah. Semua dah happy dapat barang masing-masing. Siapa nak lagi murah, boleh terus jadi ejen Mami Hana. Dan siapa yang di belah utara tu, jangan lupa singgah di cawangan kedua Mami Hana di Lotus 18 Lipo. Okey, bye. Sudah. Mami dia tertinggal. Lupa nak bawa pula. Alah. Lupa nak bawa. Alah, kena bawa Mami dia pergi shopping pula lah lepas ni.